Assalamualaikum, my name is Adin. Welcome to my YouTube channel. Pada hari itu saya ada bina FreeNAS berharga RM600 dan saya akan transfer ke casing ni lebih mudah dan lebih simple. So check it out. Bagi yang belum pernah tengok video tu, anda boleh klik link dekat description dekat bawah. Bina FreeNAS RM600. Saya menggunakan komponen-komponen ITX dan juga hard disk yang storage yang biasa saja. Di sini kita akan upgrade dan casing yang saya akan gunakan adalah Geek N5, iaitu mini ITX case. Okay, di sini saya akan buat quick review dan quick setup saja, kerana ada video-video lain yang telah buat dia punya full pemasangan. Ini kali pertama saya mendapatkan casing yang fully modular, iaitu kita pasang sendirilah, bukan fully modular, casing yang kita kena pasang sendiri. Selalu kita beli dekat kedai, dia dah siap. Yang ni kita kena pasang dia satu part untuk menjadikan dia casing mini ITX. Binaan casing ini adalah terdiri daripada aluminium dan juga akrilik yang tebal. So kualiti yang terbaik lah. Okay, anda boleh pergi ke geekstore.com dan pergi ke support kepada installation dan anda cari casing yang berkenaan dengan casing yang anda beli. Contoh seperti di dalam video ni, saya menggunakan casing N500 Lite. So kita akan download dia punya installation guide. Dekat sini dia akan dari A sampai Z lah, segala dia punya screw, dia punya cara pemasangan, semua ada dekat sini. Jadi dalam video ni saya telah memasang mengikut apa yang diperkatakan daripada guideline tersebut, satu persatu. Yang ini adalah rangka casing tersebut dan juga tempat penyimpanan power supply. Dan juga ini pula adalah untuk backplate motherboard. Kita pasangkan dekat belakang. Okay, casing ni dia support motherboard ITX dan juga mini ITX, iaitu yang motherboard ITX yang mempunyai PCI slot 2 biji. Saya akan menggunakan SFX Pro 450W daripada FSP 80 Gold, dan power supply ini bukan berjenis modular seperti sebelum ni. Saya menggunakan power supply yang biasa-biasa saja. Memandangkan saya menggunakan benda ni, server ni 24 jam, walaupun dia light load saja untuk saya storage dokumen-dokumen ataupun personal foto, video sebagai kita punya cloud storage sendirilah. So agak berbaloi untuk kita menggunakan power supply yang ada sertifikat, dan juga casing ini hanya support PSU bersaiz SFX. Okey, untuk cooler CPU pula saya akan tukar daripada Intel stock kepada IS40X daripada ID Cooling, iaitu low profile CPU cooler. Okey, berwarna putih, dia punya kipas bersaiz 90mm dan performansnya lebih bagus daripada Intel stock cooler. So cara pemasangannya amat mudah. Sebelum itu saya menggunakan 2GB RAM, 1 stick, jadi total dia 4GB. Saya akan upgrade kepada 4GB 1 stick. So total sistem ni akan dapat 8GB. Lebih banyak RAM, lebih bagus untuk server anda berkomunikasi dengan anda punya 1TB storage. Cara pemasangannya simple saja untuk cooler tadi. Okay, kita dah remove thermal paste, kita install thermal paste baru dan kita just stickkan dekat cooler tadi. Cara paling senang, kita terbalikkan motherboard ni lah. Lepas tu kita masukkan dia punya rubber pad supaya dia tak kena, screw tak kena dengan dia punya motherboard. So kita just screw in saja. Lepas tu kita pasang dia punya fan power untuk CPU ni. Untuk cooler ni design dia memang simplistic, berwarna hitam dan juga combination putih. So looks dia memang cantik dan juga low profile. Casing yang sempit-sempit pun boleh masuk, no hal lah. Okey, seterusnya kita akan masukkan IO shield dekat motherboard ni tadi, dekat casing tadi, dan kita akan masukkan motherboard kepada casing ini. Just kita screw in dan kita pasangkan PSU 24 pin untuk menghidupkan motherboard dan juga 4 pin untuk CPU.
Untuk cable management memang agak sukar sikit lah. So kita just manage simpan dekat belakang macam tu, dekat atas sikit-sikit. So okay, reliable, tak nampak sangat. Nanti dia ada cover in front. So untuk exhaust fan saya akan guna ID Cooling NO9215. Okay, kipas yang bersaiz 90mm. Dan seterusnya saya akan menggunakan Pentax HDD bracket. Untuk casing ni dia cuma support 2 biji SSD ataupun 3 biji. Satu anda boleh letak dekat belakang secara customization. Tapi untuk saya cuma menggunakan satu SSD dan 2 HDD. So saya perlukan bracket HDD ini. Okay, sebelum itu guys, masa-masa saya tunjuk tadi 4TB Iron Wolf, saya akan pasang 2 biji dalam ni. Ada satu kisah tentang pembelian komponen-komponen ni, terjadi satu musibah lah bagi saya. Sebelum tu saya ucapkan terima kasih kepada PC Gaming Community Malaysia kerana memberi saya sedikit tips, memberi sokongan untuk menyelesaikan masalah ini. Anda boleh baca sendiri apa yang terjadi dekat saya punya posting ataupun dekat video ini. Sebagai sedikit tips untuk anda agar tak jadi macam apa yang terjadi dekat saya lah. Satu pesanan ringkas nasihat saya kepada pihak kurier, anda dipertanggungjawabkan untuk, dan juga servis anda dibayar untuk menerima parcel dan menghantarnya seperti mana anda menerima parcel tersebut. Ok lah guys, kita sambung kepada PC build ni. Okay guys, saya akan gunakan 4TB 2 pieces Iron Wolf NAS HDD storage. So saya akan masukkan dan just stick dekat bawah bahagian depan motherboard ni lah. So dia akan jadi macam ni. Bagi saya casing ni mudah untuk dipasang mengikut guideline tersebut, dan juga dia compact size lah, cuma 11 liter. Dan komponen-komponen yang saya gunakan, ya, anda boleh letak GPU, tapi saya letak dekat sini adalah storage untuk HDD tadi dengan menggunakan bracket tersebut lah. Pendapat saya casing ini build dia padu dan ya, minimalistic, looks so fancy dan sesuai untuk PC build gaming. Dan jika anda berminat untuk membeli casing ini, anda boleh cek description dekat bawah. Itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa, jika anda sukakan channel ini, sila subscribe. Dan kebanyakan viewer saya adalah orang yang just tonton tapi tak subscribe. Saya memohon anda untuk subscribe channel ini agar saya dapat membuat lagi konten-konten tentang PC. Baiklah, kita berjumpa lagi di video akan datang. My name is Nadin. Assalamualaikum.